Okey, sambil menunggu waktu kali boleh kita mulakan kali ya. Bang. InsyaAllah Ustaz. Okey. Ngam ni muka surat 20. Ngam ni ngam. Okey. Katanya Nabi ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa kita mulakan halaqah kali ini dengan sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah. Mohon kepada Allah SWT mudah-mudahan apa yang kita bahaskan, bincangkan ini akan mendapat manfaat, dan juga kita berdoa semoga wabak COVID-19 ini akan berakhir di negara kita ini dan juga seluruh dunia khususnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wazidna 'ilma. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wa min sayyi'il asqam. Allahumma asrif 'anna wa an sultanina wa biladina wa jami'il muslimin fi kulli makan al-bala' wal waqa'ana wa ta'un wa sa'iril amrad wa qina syarra bi latif wa khabir innaka 'ala kulli syai'in qadir. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Alhamdulillah, pertama-tama sekali kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin serta limpahnya juga kita ni dapat lagi bertemu pada malam ini. Itu sesi halaqah yang terakhir insya-Allah. Okey, untuk tidak membuang masa kita terus saja kepada matan hadis yang kita baca sebelum ini tentang hadis apa tu, innal halal bayyin wal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Okey, kita ni sudah sampai ke katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faman ittaqa syubhat", okey, maka adalah seorang yang menjaga dirinya daripada jatuh kepada perkara yang kesamaran itu ialah yang mencari kesejahteraan pada agama dan perangainya. Jadi apabila seorang tiada menjaga dirinya daripada jatuh pada perkara yang kesamaran itu, maka berlanjutanlah lidahnya orang yang banyak mengumpat dan memperkatakannya. Okey, artinya kalau anda menjauhi perkara-perkara syubhat, boleh saja ia boleh terjerumus kepada perkara yang haram. Okey, lebih-lebih lagi apabila ia tidak menjaga lidahnya dalam hal percakapan sehari-hari ya. Contohnya mengumpat dan sebagainya. Sebab kita tahu dosa mengumpat itu memang dosa yang Allah umpamakan di dalam Al-Quran sebagai seumpama kita ni memakan daging saudara kita ni sendiri ya. Kata Allah, wala yakhtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayitan bakarihtumuh. Itu contohnya, adakah kamu suka, kata Allah, memakan daging saudara kamu sendiri? Tentu saja kamu tidak suka. Dan terpandanglah ia sebagai seorang yang menyuruh manusia kepada kejahatan dan kebinasaan. Okey, itu di antara orang yang ingin menjaga ia punya perkara-perkara syubhat.
Maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa-siapa yang percaya pada Allah dan hari kiamat, janganlah ia berdiri di tempat tohmah dan tuduhan orang. Maksudnya, janganlah ia memihak kepada orang yang terang dan nyata ia bersalah. Tapi kadang-kadang dalam kes mahkamah, kita ni melihat orang yang bekerja sebagai lawyer, entah apa, lawyer ni ia berisiko ni. Ia berisiko sebabnya ia kadang-kadang ia mengetahui perkara bahawa si fulan memang betul-betul bersalah. Cuma ia oleh sebab ia sebagai tugasnya dan ia ingin memihak dan membuktikan bahawa orang itu tidak bersalah. Jadi itu satu kerja lawyer ni memang berisiko tinggilah. Cuma kalau ia ingin keterangan-keterangan bukti untuk mensabitkan bahawa si fulan itu bersalah, itu tidak mengapalah, sehinggalah sabit ia bersalah. Tapi kalau ia sudah mengetahui sebenarnya ia bersalah itu memang melakukan kemaksiatan, kejahatan, jenayah, tapi ia masih lagi memihak kepada anak tu, si bersalah itu, jadi itu menjadi satu kesalahan lah. Okey. Kemudian Sayyidina Ali radhiyallahu anhu-nya, jauhkanlah dirimu daripada segala pekerjaan yang mendatangkan ingkar di hati manusia, sekalipun beroleh engkau maksudnya tu apa namanya tu, seboleh-bolehnya kata ni, apabila kata ni melihat kemungkaran itu, kata Nabi, man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Apabila kata ni terang dan nyata melihat kemungkaran sesuatu itu, seboleh-bolehnya kata ni menghalang, mengubah kemungkaran itu dengan tangan katanya. Fa in lam tastati fa bi lisani. Saya indah mampu, cukuplah dengan teguran. Wa in lam yastati, jika ia tidak mampu juga dengan lisan, fa bi qalbih, dengan hatinya. Wa dzalika adhaful iman, dan itu adalah selemah-lemah iman. Tapi ada juga iman lah, sekurang-kurangnya daripada ketani langsung dalam peduli, artinya itu langsung dari iman lah. Okey, macam kalau kita ni berhadapan dengan orang-orang kelamaan, melihat kemungkaran, tentu saja kita ni rasa sukar untuk kita ni menegur orang itu. Tapi sekurang-kurangnya dalam hati kita ni ada niat untuk menegur itu. Kemudian katanya Nabi SAW, faman waqa'a fi syubhat, adalah perkataan ini boleh ditanggungan atas dua perkara. Okey, yang pertama bahawa diperbuat olehnya akan pekerjaan yang haram, padahal ia tiada menduga akan haramnya. Okey. Yang kedua, diperbuatnya akan pekerjaan yang hampir-hampir dekat kepada yang haram. Di sinilah tempat terbenarnya pepatah ahli-ahli ilmu, dan maksiat itu membawa kepada kafir, kerana nafsu itu apabila jatuh pada suatu larangan beransur-ansur, naiklah ia kebinasaan yang kecil kepada kebinasaan yang lebih besar daripadanya. Satu, kalau kita ni kita ni melihat dalam ayat Al-Quran, Allah memang jelas dalam ayat yang kita ni baca, kata Allah, wala taqrabuz zina, janganlah kamu sekali-kali menghampiri zina. Maknanya Allah indah secara terang-terangan mengatakan wala taznu, janganlah kamu berzina, tapi Allah menggunakan pendekatan yang lain, janganlah kamu menghampiri perkara-perkara, maksudnya ahli tafsir mengatakan perkara-perkara yang boleh
membawa ketani kepada zina. Sebagai contoh kan, kalau ketani kalau anak-anak ketani kan bermain di kampung ayam umpamanya, ketani melarang anak-anak ketani itu bermain, Elai jangan terajun lah, tidak ketani mengucapkan sesuatu, tapi ketani mengatakan jangan kau hampir-hampir di sana, di sana tu, karena tergugur kau tu. Sesuatu, tapi cuma itulah Allah katanya jangan kamu menghampiri perkara-perkara yang boleh membawa kamu kepada zina. Bukan itu artinya perkara tu sama ada ialah perkara-perkara yang melihat benda-benda yang terbaik kemudian berdua-duaan dengan lelaki dan perempuan lah. Sebabnya Rasulullah pun dalam hadisnya katanya la yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa thalithuhuma syaitan. Tidak sekali-kali katanya bersunyi-sunyi berkhalwat di antara seorang lelaki yang ajnabi dan perempuan yang bukan mahramnya, melainkan pihak ketiga di antara keduanya ini tentu saja ada syaitan. Jadi syaitanan itu yang mendekatkan orang itu sehingga terjerumus ya kepada zina. Satu, banyaklah hadis yang mengatakan kata Rasulullah, mata tu berzina, telinga berzina, mulut berzina, sehinggalah apabila daripada mata jatuh ke hati sehingga jatuh kepada faraj, kemaluan, yang sama ada kemaluan itu membenarkannya ataupun tidak. Ada hadis dia yang macam itu. Artinya perkara yang kecil tadi berdua-duaan, contohnya boleh membawa kepada kecelakaan, kebinasaan yang lebih besar, yaitu terjerumus dalam perkara zina. Okey. Maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sanyanya dilaknat oleh Allah akan pencuri telur hingga dipotong akan tangannya, dan dikutuk olehnya akan pencuri tali hingga dipotong akan tangannya. Yakninya diperbuat oleh seorang mencuri beransur-ansur, mula-mula dicurinya akan benda yang kecil-kecil seperti telur dan tali. Tetapi akhirnya sampai melarat kepada mencuri barang yang lebih berharga, mahal, hingga sampai satu nisab curiannya, maka dipotonglah akan tangannya sebagaimana dinyatakan dalam hukum Ustaz. Tidak ada suara. Lagging giliran Ustaz. Connection nilai. Lagging dari sebelah sana. Wi-Fi lagging. Terputus macam kedaku pun terputus tadi. Aku dengar suara Tuna Jazmi. Suara Ustaz tak kedengaran. Kedaku pun memang ada masalah tu. InsyaAllah. Okey. Minta maaf. Lost. Okey. Mana kita gitu ni. Okey, kita teruskan. Astagfirullah. Mana tinta dia ini. Artinya Rasulullah dalam hadisnya ini bukanlah menyatakan bahawa hanya kerana sebiji telur dan juga seutas tali ketani
dihukumkan hukuman had, iaitu potong tangan, tapi artinya di sini sebenarnya orang yang mencuri ini, yang gemar mencuri sedikit demi sedikit, akhirnya membawa kepada barang-barang yang lebih berharga, yang ketika mana sampai nisab barangan itu, maka barulah ia dipotong tangannya. Jadi yang kita tahulah, boleh share lah sama-sama di sini. Dalam Islam memang kata ni tahu bahawa hukuman had ini memang Allah yang menentukan. Allah yang menentukan. Kalau kita ni baca dalam Al-Quran, kata Allah, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah. Artinya orang lelaki yang mencuri dan juga perempuan yang mencuri, faqta'u aydiyahuma, hendaklah kamu potong kedua tangannya. Itu memang sabit qat'i dalam Al-Quran, menyatakan mana-mana pencuri sama ada lelaki dan perempuan yang sabit apabila sampai nisabnya itu, maka kita ni potong tangannya. Jadi saya tanyakanlah kepada tuan-tuan, bila masa kita ni boleh memotong tangan pencurian ni, berapa kadar nisab di dalam mazhab Imam Syafi'i yang boleh menyampaikan hukuman had itu? Silakan, boleh share. Silakan Ustaz Pengiran, kalian ada maklumat? Tidak kedengaran, Tuan. Bukan awal Ustaz, awal nasab zakat kata. Bukan. Suara Pengiran ada kan? Tidak ada kedengaran, Ando kale, apa ni? Mute kale mute. Pengiran, kami tidak mendengar. Bis kita terdengar? Tidak. Pas di mute kale mute. Indah. Maksudnya no. Okey. Baru dah. Baru ada. Silakan Pengiran. Okay. Ini okey, kedengaran. Okey. Dia bilang Ustaz, ada perang dulu bilang lah, masa sama dengan Profesor Dr. Anurullah, lama dah tinggalkan ada berapa kadar had tu yang boleh dilaksanakan. Di samping ada saksi kata juga ada sidapan, lupa je ceritanya ni. Dia ingat lagi lah, jawab. Okey. Apa Tuan Imam, kali ada maklumat? Anda bilang pasti mana Ustaz, tapi bukan kata Ustaz. Macam bilangannya macam awal kadar nasab zakat harta. 1 dinar. Ni apa zakat harta, maksud Tuan Imam tu macam mana tu? Minimum harga apa ni namanya yang dicurinya tu. Okey. Zakat emas tu Minimumnya. Apa sedikit, silakan, ada kedengaran sedikit. Kalau mazhab Hanafi 10 dinar, Maliki 3 dinar. Tuan Jazmi, Maliki berapa? 3 dinar. 3 dinar, Hanafi 10. Imam Syafi'i? Imam Syafi'i dalam 1 dinar kali atau 3 dinar. Syafi'i 4 rasanya. Muaz, berapa Muaz? 4 dinar. Kajian sedikit tu itu. Okey. Dan macam sebenarnya. Ya? Berapa sedikit? Hanafi tadi berapa? Sekurang-kurangnya betul minimum ni betul. Minimum berapa? Hanafi 10 Ustaz. Hanafi 10. Maliki 3. Maliki 3. Tak Syafi'i ni khilaf ni. Dinar tu Memang kalau kita ni lihat memang mazhab yang 4 bersisi pendapat lah, masing-masing dengan pendapatnya masing-masing.
Tapi Ketani di Brunei memang Ketani memakai mazhab Imam Syafi'i. Kalau Ketani lihat dalam hukum kanun jenayah syariah Ketani, Ketani memang menurut apa yang diijtihadkan oleh Imam Syafi'i rahimahullah. Sebab Imam Syafi'i bersandarkan kepada hadis Rasulullah, di mana ada satu hadis itu di dalam Imam Al-Bukhari dan Muslim. Memang kalau campur je. Masing-masing dengan pendapat masing-masing. Kami lihat dalam hukum jenayah syariah kami memang menurut apa yang sebab Imam Syafi'i bersandarkan kepada hadis Rasulullah Al-Bukhari dan Muslim. Dah clear, suara dah clear. Kenapa ya? Macam mana ba? Kacau. Campur. Macam apa ni namanya ni? Line itu, line. Banyak yang terkeluar. Macam line telefon ada masuk, line lagi kami. Okey, kita diteruskan saja. Mana-mana yang dapat lah. Okay. Dalam Imam Syafi'i, ia ada satu hadis aninya kata nabinya, la tuqta yadus sariq illa fi rub'i dinarin. Katanya indah dipotong tangan orang yang mencuri itu sehinggalah kadar yang dicurinya itu sampai kepada 1/4 dinar. Rubuk dinar. Rubuk dinar. Artinya saya pun kurang pastilah sama ada masa ni. Kalau yang dimaksudkan dalam hadis ini dinar itu bukannya mata wang yang sekarang ini digunakan pakai di Dubai menggunakan di Kuwait menggunakan dinar. Tapi dinar yang digunakan pakai di Kuwait itu bukanlah sebagaimana yang ada di dalam hadis itu. Dan juga Al-Quran ada juga menyatakan dirham dan dinar itu di dalam surah Ali Imran itu. Tapi para ulama tafsir dan ulama fiqh mengatakan dinar itu di sana itu maksudnya mata wang duit siling yang emas. Duit siling emas. Kalau macam Ketani melihat cerita Piramli Alibaba itu kan, itu tah mata wang siling yang bernilai emas mata wang emas. Bukan kira timbangan dinar itu kira beratnya berapa tu Sah? Satu dinar. Jadi yang saya cek di dalam buku Fiqhul Islami wa Adillatuhu karangan Dr. Wahbah Az-Zawli. Wahbah Zuhaili. Ia mengatakan dinar itu beratnya satu mata wang dinar itu lebih kurang 4.25 gram. Okey. Berat tu siling emasnya tu. Jadi emas satu seberat 4.25 gram. Maknanya kalau nilai emas kalau sekarang ini kalau emas 916 di Brunei, kalau anda silap mungkin dalam RM80 1 gram Dan ini tentu kena naik. Ini jutaan tu lah. Jadi kalau 1 gram katalah RM80, kalau 4.25 gram berapa kira-kiranya tu? Dalam 300 lebih lah barangkali Lebih kurang lah. Lebih kurang lah. 300. Jadi kalau nilai yang dicurinya tu kata Rasulullah melebihi daripada 1/4 ke atas, maka itulah yang dihukumkan hukuman had, iaitu potong tangan. Wallahu a'lam lah, tu setakat yang secara saya mengimbas kajap tadi juga dalam buku Wahbah Zuhaili Fiqhul Islam Wadillatuhu. Minta maaf Ustaz, yang tadi Hanafi 10 dinar Ustaz, bukan dirham, dinar. Uang perak, dinar.
Dinar. Maliki 3 dinar, bukan dirham. Dirham emas Ustaz. Dirham. Dirham tadi berapa? Dirham emas, dinar perak. Dirham emas. Dinar emas, dirham emas, dirham perak. Okey. Jadi maknanya kalau Imam Maliki 10 dinar 10 dirham. 10 dirham. Okey. Dan Maliki 3 dirham. Okey. Dan Syafi'i mungkin wallahu a'lam. Syafi'i 4 dinar yang pernah dibaca lah. 4 dinar. 4 dinar ya, masa. Okey. Okey, kita ni teruskan saja. Itu boleh kita rujuklah dalam buku-buku yang paling bagus rasa saya setakat ini anulah Imam Fiqh Sunnah Wadilatul tu karangan Wahbah Zuhaili itu memang buku yang terbaiklah untuk kita ni jadikan rujukan lah. Okey, kemudian apa lagi tu? Katanya Nabi SAW, "Qara'i yar'a haulal hima." Adalah makna hima itu ialah satu potong daripada bumi supaya terpelihara rumputnya daripada dimakan sebarang binatang. Maka siapa-siapa yang mengembalakan ternakannya di sekeliling larangan itu tentulah ditakuti kalau masuk ke dalamnya ternakannya itu. Dikecualikan sekiranya digembalakannya ternak itu jauh daripada bumi larangan yang tersebut. Artinya ini pun dikira masuk perkara-perkara syubhat. Contohnya kalau kita ni memelihara apa saja ternakan, kemudian masuk ke halaman rumah orang dan sebagainya kan, memakan kata rumput di halaman rumah orang itu pun apabila binatang itu memakan jadi menjadi syubhat. Syubhat. Jadi kadang-kadang orang marah jatuh kan jalan-jalan ke taninya, ayamnya ninya berjurit segala macam bernajis dan sebagainya. Jadi menjadi kemarahan kepada orang sekeliling ketani. Jadi menjadikan syubhat lah sebab ternakan ketani yang ketani pelihara, yang ketani jaga dengan baik sehingga memakan harta rumput-rumput di halaman itu pun menjadi perkara syubhat. Tapi kalau ketani membaca hadis Rasulullah, sebenarnya ada beberapa perkara yang sebenarnya tidak boleh dijual di antaranya air dan juga rumput. Jadi sebab kedua-dua makhluk itu adalah kurniaan anugerah Allah Subhanahu Taala kepada semua makhluknya. Cuma yang menjadi kenapa diharuskan air itu dijual disebabkan facility untuk menggunakan air itu dengan lebih bersih di botol dan sebagainya lah. Macam itu juga dengan rumput. Kalau tanah itu kepunyaan milik orang punya tanah, jadi dia juga akan tanikan seperti mengambil rumput itu. Macam kadang-kadang di hadapan rumah saya ni juga ada kawasan rumput yang banyak itu memang kerajaan punya. Jadi itu halal lah baginya untuk mengambil rumput-rumput untuk kegunaan binatang ternakan. Jadi kita ni apabila beternak, kena jagalah keteripun ternakan itu supaya tidak memakan makanan rumput di jiran-jiran ketani. Okey. Kemudian ketahuilah adalah bagi tiap-tiap sesuatu yang diharamkan itu larangan yakni hima yang melingkungi sanya faraj itu diharamkan hukumnya bagi lain suami, maka larangannya itu ialah 2 paha. Ini pahamlah sudahnya. Dan berbuat zina itu diharamkan hukumnya, maka berkhalwat dengan seorang perempuan lain pada satu tempat yang sunyi, iaitu larangannya. Okey. Artinya di sini memanglah kalau kita ni si isteri suaminya bepergian musafir dan sebagainya, memang tidak boleh sekali-kali
si isteri membenarkan seseorang lelaki ajnabi masuk ke dalam rumah kecuali dengan ada mahramnya. Tapi sebaik-baiknya hendaklah ia menjaga maruahnya itu, takut dikhawatiri berlakunya fitnah. Hatta rana-rana yang mengantar makanan pun sebenarnya indah-indah ya lelaki ajnabi tu indah-indah bolehlah masuk ke dalam rumah. Kalau kita ni membaca hadis satu kan, sehingga seorang sahabat yang bermusafir mengamanahkan kepada istrinya supaya jangan keluar rumah apabila dikhabarkan kepadanya ayahnya atau ibunya, saya pun ingat meninggal. Jadi ayahnya yang masuk surga tu kan. Jadi sampai cermat tu sekali bah. Padahal indung sudah tuanya ketani indung bah yang meninggal itu bah. Tapi oleh sebab ketaatannya kepada suaminya tu, sehingga ia indah boleh meninggalkan rumah itu sekalipun ayahnya yang meninggal. Kalau sekarang ni senanglah ketani ada sosial media, senanglah minta izin kepada suami, senang benarkan. Masa dulu tu macam mana akan memberitahu. Sudah suaminya pulang, kenapa indah pergi saja, artinya ia taat kepadanya, kepada anak. Lalu suami pun macam merasa bersalah juga, diadukannya kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah memberitahu ketaatan isterimu terhadap suaminya tu menyebabkan si bapa tadi yang meninggal itu dimasukkan ke dalam syurga Allah. Walaupun sekalipun yang ketani nenek nduku sampai menundukinya perlindungan. Macam kalau kita ni jadi sesalan je tu kan, kadang-kadang kan macam sekarang ni terlagi musim Covid ni memang ketani indah dapat menziarah kalau saudara mara yang terkena Covid itu. Tapi itulah ketaatan isterimu itunya terhadapmu menjadikan bapanya tidak itu dimasukkan ke dalam syurga dengan izin Allah SWT. Okey. Kemudian itu memanglah tadi sudah kita bincangkan tu berkhalwat itu. Kemudian dan wajiblah atas tiap-tiap manusia menjauhkan dirinya daripada pekerjaan yang haram kerana tertegahnya, dan begitu juga daripada larangannya kerana ia membawa kepada memperbuat yang haram-haram. Okey. Katanya Nabi SAW lagi sambungan hadis itu, ala wa inna fil jasadi mudghah. Maka adalah pada tiap-tiap diri ketanian ini seketul darah beku, yakni hati. Apabila baik dan teratur perjalanan hati itu, maka baik dan teratur pula perjalanan semua anggota. Okey. Dan apabila jahat perjalanan hati itu, maka jahat pula lah perjalanan semua anggota. Okey. Jadi berkata ahli ilmunya adalah badan seorang itu sebagai sebuah kerajaan yang cukup lengkap dengan segala kefarduannya, maka raja atau presidennya ialah hati itu. Okey. Jadi hati itu menjadi presiden ataupun king dalam sebuah negara. Jadi anggota-anggota yang lain itu ialah pembesar-pembesar dan menteri-menterinya. Okey, tangan dan kaki itu sebagai pembesar dan menteri-menterinya. Maka segala anggota batin iaitu penjaga kota dan negeri, KDN lah nyatanya, polis RU dan sebagainya. Okey, akal ialah seorang wazir. Seorang wazir iaitu Perdana Menteri, Prime Minister, yang sangat pengasih pada rakyatnya dan yang akan memberi mereka nasihat dan ajaran pada segenap kerjaannya. Kalau kita ni melihat senario negara-negara yang demokratik, memang wazir atau
Perdana Menteri atau Prime Minister yang menjadi championnya yang menggerakkan negeri itu. Sementara raja ataupun presiden macam di negara Jiran kita ni, kalau negara Republikan di Singapura, presidennya orang Melayu kelita, sementara Prime Ministernya Cina. Negara Malaysia Raja-Raja Melayu, kemudian Prime Minister yang baru lihat semalam tu jadi Dr. Ismail Sabri, tu periadunya. Kekuatan syahwat akal ialah seorang wazir yang sangat pengasih pada rakyatnya dan yang akan memberi mereka nasihat dan ajaran pada segenap pekerjaannya. Kekuatan syahwat atau kecintaan itu ialah seorang pegawai yang berusaha mencari rezeki segenap hamba rakyatnya. Artinya ada lagi pegawai-pegawai bawahan di bawah menteri-menteri, ada pegawai yang kalau yang tadi di sini ECT ECT kalau kita di semua kementerian memang peranannya memang sangat besar dalam kementerian. Anda tahu negeri orang, tapi kalau negeri kita ni ECT tetap memang kerajanya barat sikit lah, memikirkan semua maslahat pegawai-pegawai di bawahnya lah. Betulkan saya lah kalau salah, minta maaf. Bukan saya akan menyentuh al-ehwalan, tapi itu contoh sajalah. Okey, kemudian kekuatan amarah itu ialah sebagai mata-mata yang menjaga keamanan negeri dan ialah seorang pegawai yang jahat, tetapi bertopeng ahli nasihat. Artinya alhamdulillahnya orang detektif yang backstabber lah bahasa orang putihnya backstabber. Okey. Maka kemajuan dan ajarannya mengandung racun yang amat bisa dan selalu bertentangan dengan kehendak akal. Satu, kalau mana-mana presiden, mana-mana raja ataupun prime minister mesti ada seorang penasihat yang memberikan pandangan dan juga pendapat. Mesti adalah, kalau tidak Indah juga akan terkabir kali itu kalau memikirkan semua benda tu. Okey, kalau ada bis kita boleh mencelah, putung-putung saja silakan kalau ada. Kalau anda ada, kita teruskan dulu lah. Terus dulu saja. Okey, kemudian kekuatan mukhilah yang bertempat pada pendahuluan otak itu ialah sebagai khazin, juru simpan perbendaharaan kerajaan. Artinya orang yang mempunyai pemikiran yang idea-idea untuk memajukan negara. Macam kita ni sekarang ni macam mana negara kita ni, apa yang perlu kita ni buat untuk negara kita ni. Bukan kita ni mikirkan apa kerajaan yang boleh buat untuk kita ni, tapi kita ni sebagai rakyat, apa yang boleh kita ni sumbangkan kepada kerajaan. Boleh kita share? Biasanya kita ni menunggu kerajaan saja, kerajaan menyumbangkan arah Ketani. Tapi Ketani sendiri, apa yang boleh Ketani sumbangkan kepada kerajaan Ketani? Pada negara lah maksudnya. Tani kena patuhi undang-undang lah Ustaz, mudahkan kerajaan. Macam sekarang ni pandemik, SOP apa, ikutlah apa kata-kata kerajaan itu, ikut saja. Kalau social distancing, berkurung, jam berjalannya, jangan termelak lindung dulu, ikut saja. Itu tanggungjawab Ketani lah, wallahualam. Artinya Ketani sebagai nyetitah bawduli semasa Jubli Intan Jubli Emas apanya kewajipan rakyat mentaati raja, sementara kewajipan raja apa tu? Memedulikan rakyat, Ustaz. Memeduli hal ehwal rakyat,
Lebih kurang. Artinya Ketani memang betul lah Tuan Nazmi tadi Ketani sebagai rakyat memang Ketani akur dengan semua peraturan yang dibuat oleh kerajaan Ketani ya. Okey. Rasulul amri minkum macam mana dah Ustaz? Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Okey. Dan selain itu, selain daripada Ketani taat dan sebagainya, bolehkah Ketani bersuara? Ialah kadang-kadang macam contoh kan, macam kalau Ketani mendengar MMN itu kan ada beberapa idea artinya Ketani boleh saja Ketani menyumbangkan Ketani punya pemikiran Ketani itu idea Ketani itu kepada dan jalan yang lurus lah melalui mesyuarat MMN dan sebagainya lah. Ada seluruhannya. Ada seluruhannya. Ada seluruhannya. Bapak negaranya macam ada seluruhan yang tertentu kan, dorang terima tu insyaAllah dan dorang nyampaikan ke atas. Okey, artinya bukannya dengan dengan pintu belakang okey. Bukan artinya Ketani dari pintu 8 dah. Ikut aturan lah. Okey. Okey, kemudian kekuatan yang bekerja di tengah-tengah atau di kesudahan otak itu atau lidah yang pandai berkata-kata ialah sebagai terjemahan atau juru bahasa. Okey. Dan segala perasaan yang 5 itu ialah sebagai ahli-ahli selidik dalam pekerjaan kerajaan, maka mata itu diwakilkan buat menyiasat alam warna. Telinga diwakilkan buat menyelidik alam suara. Dan begitulah seterusnya kawan-kawannya yang lain, maka mata, telinga, hidung dan sebagainya itulah yang membawa apa-apa perkhabaran ke dalam hati atau raja segala anggota yang mana dialah punca keselamatan dan kebinasaan rakyat sekaliannya. Okey. Artinya boleh sampai maksudnya ia memberi perumpamaan perumpamaan dalam badan kerajaan orang bawahan ini memberi kepada rajanya ataupun presidennya mengenai dengan apa yang baik tentang contoh menangani wabak COVID-19 ini. Okey, dan lain-lain lah. Okey. Macam itu juga anggota tubuh badan Ketani ini atutah yang Ketani mendorong hati Ketani itu untuk berbuat kebaikan dan sebaliknya. Maka hati itu tiadalah boleh selamat dan sentosa perjalanannya melainkan apabila sunyi ia daripada segala penyakit batin. Okey. Jadi penyakit batin nanti entah yang bahayanya. Satu kata Nabi, penyakit batin tadi ni hendaklah Ketani sentiasa bersihkan diri Ketani dengan zikrullah alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Okey. Kemudian adapun penyakit hati ialah pengecoh, busuk hati, dengki, kikir, riak, loba dan lain-lain. Okey, ini memang ada pada manusianya. Satu Ketani disarankan Ketani sentiasa berlindung dengan membaca surah Al-Falaq dan juga surah An-Nas. Kadang-kadang Ketani Ketani menyangka kawan baik Ketani sendiri yang membuat anyaya Ketani disebabkan naik pangkat lah dan sebagainya lah, macam itulah lebih kurang. Okey, memang ada saja hati itu dangki lah macam itulah. Okey. Okey, kemudian yang mana bilangan dan bahagiannya sampai 60 jenis sebagaimana diterangkan oleh Tuan Ahmad Al-Barkawi pada kitabnya At-Tariqat Al-Muhammadiyah. Ini di Indonesia ya. Kalau kita akan mau membaca bukunya Tuan Ahmad Al-Barkawi, kitabnya At-Tariqat Al-Muhammadiyah. Okey.
Okey, kalau ada soalan silakan bis kita tanyakan. Kalau tidak teruskan saja hadis ke-7. Okey. An Abi Ruqayyah Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinun nasihah. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillah wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa 'ammatihim. Rawahu Muslim. Telah diriwayatkan daripada Abi Ruqayyah Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu-nya sanyanya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah agama itu nasihat dan ajaran. Ini selalu kita ni dengar di radio ya. Maka berkata kami yakni sahabat kepada siapa? Hai Rasulullah. Berkata Rasulullahnya kepada Allah Ta'ala, kitabnya, rasulnya, ikutan orang-orang Islam dan pengikut-pengikutnya. Hadis riwayat oleh Muslim. Jadi maksud hadis ini bukan pulang Allah itu kan minta nasihat minta nasihat daripada petani tidak perlu walaupun untuk siapa Rasulullahnya, untuk Allah, Rasulnya dan sebagainya. Maksudnya di sini katanya Nabi SAW ad-dinu nasiha, berkata Asy-Syatibi, adalah nasihat itu ialah perkataan memberi peraturan supaya beroleh keuntungan dan kebahagiaan daripadanya siapa-siapa yang menerimanya. Nasihat macam nasihat Luqman kepada anaknya, dalam surah Luqman. Katanya maksudnya di sini berkata ahli ilmu, adapun nasihat agama itu bagi Allah iaitu mempercayai bahawa Allah itu Tuhan seluruh sekalian alam dan menidakkan bersekutu daripadanya. Diikuti apa tu sedikit technician ni. Diikuti bahawa segala sifat kesempurnaan dan kekuasaannya disifati dengan segenap sifat kemuliaan dan kebesaran serta dinafikan daripadanya segala sifat kehinaan dan kelemahan. Tetap taat mengikut segala suruhannya dan berhenti daripada segala larangannya. Kasih pada tiap-tiap kebajikan dan benci pada tiap-tiap kejahatan kerana memuliakan kebesaran dan kemuliaan Allah. Kasih dan sayang kepada siapa-siapa yang taat mengikut perintahnya serta benci kepada siapa-siapa yang ingkar daripada suruhannya. Itu perlu kali dia dijelaskan Bangkalita. Kemudian ikrar dan mengaku atas segala nikmat yang dianugerahkannya serta ucapkan banyak terima kasih dan pujian kepadanya. Ini memanglah kalau kita ni baca surah surah Al-Duha kali memang Allah menyarankan kata ni supaya sentiasa mengucapkan syukur dan kita ni ceritakan tentang nikmat Allah tu. Kata Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan adapun dengan nikmat Tuhan kamu tu yang diberikannya kepada kamu tu, kata Allah, hendaklah kamu ceritakan. Hendaklah bukan ceritakan maksudnya ceritakan arah orang lain ketani bergaji besar dan berumah besar dan sebagainya, itu bukanlah maksudnya tu untuk disyukurilah, untuk disyukuri. Dan kadang-kadang ada juga ketani kadang-kadang tersalah tafsiran, menceritakan arah orang lain sehingga boleh berusik hati orang dan orang pun menjadi panas, akhirnya berlaku benda-benda yang tidak baiklah.
Maksudnya tu nikmat Allah tu memang kita ni sentiasa syukuri dan nikmati sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian hendaklah berlaku lemah lembut pada perkara sesama hamba Allah. Maka semua perkara yang tersebut itu ialah kembali manfaatnya di atas diri orang yang memberi nasihat itu, kerana Allah Ta'ala tiada berkehendak kepada nasihat dan ajaran siapapun. Artinya kita ni sama manusia ni memang kita ni saling berlemah lembut lah, kata nabinya dalam banyak hadisnya, man la yarham man lam yarham la yurham. Contoh lebih kurang katanya, sesiapa yang tidak ada perasaan kasih sayang itu lam yarham la yurham, maka ia tidak akan disayangi oleh Allah. Kemudian ada lagi hadisnya, kata Rasulullah, irham man fil ardi yarhamuka man fis sama. Engkau berlaku lembutlah, kasihlah kepada semua makhluk yang ada di muka bumi ini, kata Allah, yarhamuka man fis sama. Niscaya engkau akan dikasihi oleh yang ada di langit. Artinya itu di beberapa hadis-hadis yang menyarankan kita ni supaya sentiasa berlemah lembut, berkasih-kasih sama makhluk, hatta binatang pun kita ni kasihani juga. Okey. Maka adapun memberi nasihat sama kitab Allah seterusnya tu ialah mempercayai bahawa kitab itu perkataan Allah, kalamullah, yang diturunkan di atas rasul-rasulnya. Kitab Allah itu tiadalah serupa dengan salah satu daripada percakapan manusia. Okey, sekiranya lah saya tanya habis kita, ini soalan ini memang saya pun pernah ditanya, katanya bagaimananya kita orang Islam mendakwa bahawa Al-Quran itu adalah betul-betul kalamullah dan tidak pernah diubah-ubah. Dan sementaranya kamunya mengatakan bahawa kitab Injil dan juga Taurat yang diturunkan kepada Nabi Isa dan juga Nabi Musa telah pun diubah-ubah. Boleh silakan kita sharing. Silakan Tuan Jazmi. Mau buktikan orang lah Ustaz yang Al-Quran ini dari ubah-ubah. Kalau dirubah pasal ada hafiz yang dapat menghafal daripada ayat ke ayat, huruf ke huruf. Dan malahan kita dorang sendiri pun dorang sendiri dan hafal. Kalau suruh datang hafiz dorang sama hafiz tadi, memang dorang dapat mendatangkan seorang pun yang dapat menghafalkan kitab-kitab dorang itu. Yang mana Al-Quran bukti yang dapat dirubah, asal banyak hafiz kalau dirubah pun diketahui oleh kebanyakan orang. Tu ada pendakwah tu bertokannya jangan tebat-tebatnya qul huwallah saja kalau diubahnya, orang akan tahunya. Orang rata-rata orang Islam pasal ia terjaga banyak. Wallahu a'lam Ustaz. Tu sebab memang janji Allah sudah mengatakan bahawanya ia akan memelihara Al-Quran itu, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Artinya macam contoh saja, jangan terjauhlah macam nyeton tadi itu. Kalau imam salah membaca surah contohnya di dalam sembahyang jemaah, paling kurang memang ada makmum yang menegur. Kecuali makmum itu dah hafal 2 kali atau payah sedikit dia kali menegur macam tu kali. Tapi paling kurang mesti ada orang yang menegur. Itu tandanya bahawa Al-Quran itu mukjizat macam apa
apapun keadaan orang inginkan mengubah-ubah, pasti ada orang yang kehadapan membetulkan semula jadi itu diantara diantara mukjizat bahawa Al-Quran itu kita ni tahu, kita ni beriman bahawa indah diubah-ubah. Dan kemudian rasionalnya juga kalau kita ni baca Al-Quran itu tidak ada satu perkara pun di dalam kehidupan kita ni yang menyalahi fitrah kita ni sebagai manusia untuk melakukan apa yang diperintahkan dan dilarang oleh Allah SWT di dalam Al-Quran itu. Kemudian bukti Injil dan Taurat itu diubah. Macam mana kita ni tahu? Versinya pun sama kan? Ia punya pun macam satu-satu buku-buku diorang itu pun macam walaupun sebenarnya sesama Injil, tapi perkataannya tu antara satu sama lain itu berubah-ubah. Okey, suatu kalau kita ni baca dalam buku ilmu perbandingan agama, Muqarratul Adyan, kita ni akan belajar satu-satu ia punya ia punya kitab Injil itu memang diorang bahagikan kepada yang istilahnya orang putih Old Testament satu, kemudian yang kedua New Testament itu. Kalau dalam bahasa Arabnya Al-Ahdul Qadim dan juga Al-Ahdul Jadid. Ada dua version ia punya kitab itu. Jadi kalau kalau kita ni lihat di senario kata ni di Brunei ni memang kebanyakannya penganut agama Kristian beragama Katolik. Jadi kalau saya itu terserempak dengan di bandara itu memang ramailah setiap hari Minggu diorang akan di sana berhimpun. Saya pernah berbincang ini off record saya dengan Allahyarham tuan guru saya Dr. Sulaiman Al-Baruhi Dr. Sulaiman Al-Baruhi Allahyarham saya masih ingat ia punya bukan jua wasiat tapi ia memberikan pandangan saja. Sebelumnya beberapa bulan sebelumnya meninggal itu ia mengatakan kalau boleh Brunei ini indah tergantung kepada pekerja-pekerja yang beragama Kristian itu. Maksudnya tidak payah disebut negerinya Kalau ia pun terkejut pertama kalinya ia datang ke Brunei yang ia tahu bahawa memang negara Ketanzania ini yang berkonsep MIB dan juga falsafahnya akidahnya memang kuat, tapi ia melihat apabila ia melihat memang banyak orang-orang ini bekerja di sektor swasta. Jadi kenapa manusia macam itu banyak masuk ke negara Ketanzania Brunei Jadi amah ni kita Ustaz. Jadi ia tak macam ia bukan jadi ia heran sajalah. Ia macam kalau boleh bukan bilang ia ada maksudnya racist ataupun menyalahkan agama indah. Tapi itulah maksudnya tu gambarkan Brunei sebenarnya bahawa setuju. Sebab macam hari itu kan kata ni kadang dikejutkan dengan orang-orang macam ni. Ada yang kita ni lihat babai itu kan kalau orang datang, orang yang baru pernah ke Brunei, apabila kalau yang melihat ini orang Brunei kan ni cuma tu kata itu ada padahal orang itu bukan orang Brunei tapi kena cap itulah Brunei jadi indah nyaman mata kata ni dan telinga kata ni menangar jadi itu ia punya ia punya pendapat lurus pulang tu kalau saya pun setuju tu Ustaz. Jadi ia bukan ia menentang dah, cuma
ia membagi sajalah nasihat lah macam tu. Kalau ada orang-orang yang berautoriti katanya bukan pelang sekali-kali anda menyuruh masuk, tapi kurang-kurangkanlah juga. Itulah itu di antara ia punya inilah. Pasal dikhawatiri sajalah kalau semakin ramai kan orang yang beragama atau Nasrani Kristen itu, jadi takut mempengaruhi ketani punya bukan ketani saja, malahan anak-anak ketani. Sehingga kan minta maaf lah, ada di antara ketani juga menghantar kanak-kanak ketani ke sekolah-sekolah misian. Minta maaf lah, bukan pulang saya tapi itulah dikhawatiri saja. Anda pulang ada bukti setakat inilah, cuma dikhawatiri sahaja. Okey. Kalau boleh ketanian lah, bukan menyentuh sosial Terus pulang tu cadangan guru saya lah. Jadi saya sampaikan Arabis kita di sini, okey. Okey, kemudian adapun memberi nasihat ni sudah, tiadalah kuasa seorang mengarang sebuah kitab sebagaimana kitab yang diturunkan daripada langit itu hendaklah dimuliakan dan dibesarkan kitab-kitab Allah. Okey, sehingga kata Allah, kulla in ijtama'atil insu wal jinnu ala ayatu mithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Artinya kata Allah, kalau dihimpunkan seluruh jin dan manusia, kata Allah, untuk mendatangkan seperti Al-Quran ini, niscaya mereka tidak akan mampu mendatangkan seumpama Al-Quran. Okey, itulah bukti bahawa Al-Quran itu mukjizat dan tidak boleh ditandingi ya. Hatta kadang-kadang ketani pun, apalagi ketani orang yang Melayu ni ajam pun susah kadang-kadang memahami satu-satu ayat itu. Okey, itulah namanya mukjizat. Hatta sahabat Sayyidina Umar bin Khattab pun pernah bertanya kepada Rasulullah tentang makna kalimah yang ada di dalam Al-Quran. Apalagi ketani yang bukan mata tang ketani berbahasa Arab, tapi indahlah menjadi alasan kepada ketani bahawa untuk tidak ketani mahu mentadabbur, menghayati dan memahami makna Al-Quran, sebab Allah sendiri menjamin katanya walaqad yassarna walaqad yassarna dzikra fahal min muddakir, walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri. Sungguhnya kata Allah, kami permudahkan Al-Quran itu untuk kamu menghayati, mentadabbur maknanya. Maka adakah orang yang ingin berpaling daripada Al-Quran? Okey, baca dan fahamkan apa-apa yang tertulis dalam kitab-kitab Rasul itu dengan hati yang tetap dan pikiran yang waras. Okey, macam tadi ketani baca Yasin itu, ketani hayati satu-satu maknanya, supaya ketani tadabbur mana ayat yang boleh menghalau COVID ni semata. Kemudian percayai dan dibenarkan apa-apa kandungannya serta jalankan apa-apa hukum dan peraturannya. Okey, ilmu-ilmu dan masal-masal atau bis kita masal-masal itu contoh-contoh katakan perumpamaan yang tersebut di dalam kitab Allah itu hendaklah ketani fahamkan dan perhatikan baik-baik pada beberapa ajaib dan hikmatnya. Macam kalau ketani melihat Allah memberikan perumpamaan orang-orang Yahudi dan juga Bani Israel itu
seperti keldai seperti keldai yang apabila diletakkan sesuatu di belakangnya itu memang ia tidak akan tahu apa yang diletakkan di belakangnya. Saya pun pengalaman saya lah melihat pertama kali datang ke Mesir itu, negeri Arab. Saya melihat binatang keldai ini memang dijadikan binatang yang binatang yang paling hina lah. Binatang yang paling hina lah. Sebab binatang keldai ni memang Ketani melihat ia tidak tahu apa-apa bah. Apa saja yang diletakkan di belakangnya itu ia ikut saja. Rupanya yang diletakkan di belakangnya itu adalah sampah sarap. Apabila kami apabila datang orang Arab mengambil duit sampah itu, pikir ia membuang sampah ni pakai truk sampah. Rupanya pakai keldai. Pakai keldai yang membuang sampahnya itu. Jadi itu menggambarkan bahawa binatang keldai ini sebagaimana di dalam Al-Quran Allah mengumpamakan sebagai Bani Israel dan juga orang Yahudi yang apabila diberikan kepada mereka kitab Taurat, mereka ni tidak tahu apa akan dimanfaatkan daripada kitab Taurat itu. Itulah sebahagian masal-masal yang Allah berikan. Macam itu juga kalau kita ni bersedekah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbah, seperti biji yang ambatat sab'a sanabil, yang tumbuh 7 tangkai, dan tiap 7 tangkai itu ada lagi 100 biji sumbulah. Macam itulah namanya perumpamaan yang ada di dalam Al-Quran. Kemudian kerjakan segala hukum yang terbentang di dalamnya, iaitu pada ayat-ayat yang terang pengertiannya serta dipercayai ayat-ayat yang belum terang pengertiannya. Okey, periksa dan selidiki segala umum, yakni luas tujuan dan khusus. Ini dalam bab memahami Al-Quran ini memang kita ni wajib kita ni belajar. Ada satu kursus di KPSB ada ni, Orang Muaz sudah belajar ni. Apa nama kursusnya ni Orang Muaz? Ustaz Muaz, mana Ustaz Muaz ada ya? Hilang teh ada je tadi. Luar Ustaz. Luar. Okey. Ini namanya kursus Ulumul Quran. Ulum Quran, iaitu khusus, nasikh dan mansukh, diubah dan lain-lain. Artinya ni kita ni mesti memahami satu-satu mana ayat yang Allah mansukhkan dan digantikan dengan ayat yang baru. Kalau dulu kita ni membaca sirah Rasulullah, memang kiblat yang pertama yang disyariatkan di Baitul Maqdis. Kemudian sehinggalah turun wahyu yang menasahkan, yang mengubah, memansuhkan ayat menghadap ke Baitul Maqdis. Allah perintahkan untuk menghadap ke Ka'bah. Wa min haitsu kharajta wawalli wajhaka syatral masjidil haram. Jadi itulah sebahagian ulumul Quran, iaitu nasikh dan juga mansukh. Okey. Kemudian kalau ada soalan kita boleh saja boleh bertanya lah. Ada masalah teknikal sedikit terkeluar kali. Sekejap Ustaz. Terkeluar dia. Sekejap. Okey.
Basli. Okey. Siapa yang kontrol? Okey. Okey, kemudian petani sambung saja. Dia dah. Silakan sementara menunggu bis kita boleh berikan feedback apa yang bis kita cerita-cerita ke apakah Tuan Imam ada kan dianukan dibahaskan sementara menunggu Belum ada. Pasal apa Ustaz? apa sajalah yang kata ni bincangkan tadi itulah. Apa pasal tadi? Okey. Tadi apa? Okey. Belum ada. Timbul tu juga. Okey. Itu sudah mengenai dengan kitab. Okey, kemudian seterusnya tadinya adilun nasiha kul liman ya Rasulullah lillah Allah sudah dibahaskan. Kemudian wali kitabihi dan kitabnya. Kemudian yang ketiga wali rasulihi. Okey. Adapun maksud bernasihat kepada Rasulullah itu ialah membenarkan, mempercayai bahawa mereka itu pesuruh daripada Allah Ta'ala kepada manusia. Okey. Menyampaikan apa-apa titahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini memang menjadi kewajipan para rasul untuk menyampaikan risalah. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika mir rabbik. Itu perintah Allah SWT untuk semua para rasul menyampaikan risalah kepada kaum dan juga umat manusia seluruhnya. Percayai dan imanilah apa-apa peraturan yang dibawa oleh mereka itu, taat dan ikut apa-apa suruhannya serta berhenti daripada apa-apa larangan dan tegahannya. Kata Allah, wa ma'atakumur rasul fakhuduh. Apa yang didatangkan kepada kamu daripada Rasul, maka kamu ambillah, jadikan ikutan. Wa manahakum anhu, dan apa yang kamu ditegah oleh para Rasul itu, maka pantahu, maka janganlah kamu buat. Okay? Bantu dan tolong segala pekerjaan ketika hidup atau kemudian matinya. Ini tentu sajalah ketika mana Rasulullah masih hidup, para sahabat menjadi tulang belakang dalam dakwah Rasulullah. Dan juga kata ni yang umat yang terakhir yang terkemudian ini, kata ni pun berperanan untuk membantu Rasulullah ketikaannya. Artinya macam mana kata ni membantu Rasulullah ialah dengan cara Ketani menghidupkan sunnahnya, Ketani sampaikan hadis-hadisnya kepada orang yang belum mengetahui. Kemudian musuhilah siapa-siapa yang memusuhinya, serta memuliakan siapa-siapa yang memuliakannya. Macam sekarang ini Ketani digemparkan dengan penghinaan karikatur yang dibuat oleh kartunis yang membuat karikatur Rasulullah itu satu penghinaan lah. Kata ni sebagai umat Islam dia boleh kata ni berdiam diri lah. Artinya kata ni mesti juga kata ni apabila kata ni melihat kemungkaran yang apalagi mencemarkan Nabi kesayangan kata ni mestilah sekurang-kurangnya against lah tentang apa yang dibuat oleh karikatur dan apa yang Ketani tahu karikatur itu meninggal sudah mati sudah Okey. Kemudian besarkan dan muliakan apa-apa hak dan
keharusannya. Jalankan dan hidupkan sunnah dan perjalanannya, segala peraturan dan agamanya hendaklah siarkan dan kembangkan, janganlah halangi perjalanan dan peraturannya. Artinya siarkan dan kembangkan hadis-hadis Rasulullah. Jangan kita ni sekarang ni memang kita ni belajar hadis 40 artinya kita boleh sampaikan hadis 40 ni kepada rakan dan kawan-kawan kita nanti ya. Kemudian janganlah halangi perjalanan dan peraturannya, ajarkan segala pengetahuan dan hikmah yang dibawanya itu dengan siasat dan lemah lembut. Okey. Jangan sampai kita ni menafsirkan hadis secara literal macam sebagaimana yang kita ni sudah bincang sebelumnya. Hendaklah memakai adab dan aturan tatkala membacakan sunnah dan pengetahuannya itu. Janganlah tafsirkan hadis-hadis Rasulullah mengikut kehendak hawa nafsu. Okay. Sebab Nabi melarang kalau apabila falyatabawwa maq'adahu minan nar. Artinya siapa yang mengatakan sesuatu yang bukan daripada maka sediakanlah tempat duduknya di dalam api neraka. Okey, kemudian beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila masuk bulan Ramadan, Betul. pintu neraka ditutup dan syaitan Dah clear. Apa tu? Yang masuk tu? Surah apa? Macam review kata. Kan. Crossline. Oh. okey, sedikit boleh gerakkan okey. Okey, kemudian janganlah tafsirkan hadis-hadis Rasul itu mengikut kehendak hawa nafsu saja. Muliakan dan hormati ahli-ahli yang mengandung hadis dan hikmah-hikmah Rasul itu, kerana mereka itu sebagai ahli waris daripadanya. Ikut dan teladanlah perangai dan perjalanan Rasul-Rasul itu, jauhilah daripada mengada-adakan bid'ah dan karut pada agamanya. Dan janganlah salahi sahabat dan siapa-siapa yang mengikut perjalanannya. Kalau kita ni melihat senario kerajaan Bani Umayyah dan juga Bani Abbasiyah, berlakunya pertumpahan darah. Jadi Nabi sudah berpesan kita ni tidak boleh kita ni jua sebagai umat Islam kita ni menyalahi Muawiyah. Kalau kita ni kadang-kadang kita ni bacakan sejarah itu seolah-olah kita ni mengatakan Muawiyah itu tah yang jahat sebenarnya. Macam itulah lebih kurang. Tapi sebenarnya Rasulullah tidak menyuruh menghina siapa-siapa saja yang pernah menjadi sahabatnya. Hatta kalau kita ni melihatkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu sepupu dan juga menantu Rasulullah yang menentang Muawiyah dalam peperangan dalam peperangan Siffin dan juga peperangan Jamal. Jadi kita ni kita kadang-kadang kan ada pernah guru-guru agama yang saya mengajar di KUPSP ada bermulanya kelompok-kelompok golongan ilmu kalam ni kan la taftarikanna ummati, kata nabinya niscayanya satu masa nanti umatku ini akan menjadi 73 golongan. Jadi wasnatani wasab'ina fil nar wahidatun fil jannah, satu saja yang akan masuk syurga. Jadi sahabat bertanya siapa yang masuk syurga? Artinya ana wa ashabi ana wa ashabi wa ma'alaihi. Cuma itu lebih kurang. Artinya orang yang mengikut perjalanan Rasulullah dan juga para sahabat.
Jadi dalam buku seolah-olah buku itu menyalahi perbuatan Muawiyah. Perbuatan Muawiyah tatkala ia memerintahkan siapa tu Amr bin As dan juga Sayyidina Ali diwakili oleh Abu Musa al-Asy'ari. Jadi ketika mana peperangan sengit itu sudah hampir menyebelahi Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kami tahu pun Sayyidina Ali itu memang dari muda sudah gagah. Jadi ia hampir-hampir saja mengalahkan Muawiyah dalam peperangan itu, sehingga Amr bin As mengangkat kain putih itu, tanda serendah. Jadi apabila berlaku macam itu, jadi diorang adakan majlis tahkim, artinya apa itu maksudnya gejatan senjata lah. Jadi kemudian sehinggalah apabila diorang membuat satu perjanjian gejatan senjata dan dibuat satu perjanjian lah di sana supaya bukan pelambun tu, supaya pelantikan khalifah itu secara secara damai lah. Okey, kalau kita ingin menyambung cerita ini silakan ya. Saya sangat macam takut apa ni, kalau kita kan menyambung, silakan teruskan. Teruskan si Ustaz, teruskan si Anu dengar saja Ustaz. Pendengar yang setia, Ustaz. Pendengar yang setia. Okey, jadi apabila Muawiyah mengarahkan Amr bin As bagi pihak Muawiyah, sementara Ali bin Abi Thalib diwakili oleh Abu Musa al-Asy'ari. Jadi kalau kita ni melihat dua orang sahabat tadi, memang Abu Musa al-Asy'ari orang yang sudah tua, dan Amr bin As masih lagi muda, orang kuat. Jadi apabila dibuat genjatan senjata dan perdamaian, lalu tiba-tiba Amr bin As terus menaiki mimbar dan mengatakan bahawa hak khilafah itu jatuh ke tangan Muawiyah bin Abi Sufyan. Okey. Jadi dengan tiba-tiba saja ia sudah mengangkat bahawa Muawiyah menjadi khalifah. Okey. Itu diringkaskan ceritalah. Kalau kita mau baca sejarahnya, boleh kita lagi rujuklah dalam buku sejarah Bani Umayyah dan juga khilafah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Itu secara ringkas saja. Kalau ada cerita yang berlainan, kita boleh share lah apa yang kita tahu lah di sini ya. Pasal 3 firqah itu Ustaz, apa Ustaz? 3 firqah itu. Apa tu? Pasal umatku terpecah pada 3 firqah itu tadi. Okey. Itu memang dalam hadis sebelum Nabi wafat itu ada dalam hadisnya, la taftariqanna ummati ila salasati wa sab'ina firqah wa sanatani wa sab'ina fil nar wa wahidatun fil jannah. Nantinya pasti akan adanya setelah kewafatanku, kamu akan menyaksikan perpecahan umatku kepada 73 golongan. Jadi 72 golongan itu pasti akan masuk neraka kata Rasulullah, dan satu saja yang akan masuk syurga. Dulu sahabat bertanya, siapa dia yang masuk syurga itu? Ana wa ashabi, ana ma'alaihi wa ashabi. Orang yang mengikut perjalananku dan juga para sahabat. Jadi ulama menafsirkan hadis itu
itulah terpecahnya Khawarij, terpecahnya Syiah, dan juga Murji'ah, dan pecahan-pecahan yang ada dibahaskan dalam ilmu kalam lah. Kalau bis kita membaca di sana memang tepat sebagaimana hadis Rasulullah itu menyatakan 72 golongan yang ada semenjak khalifah perpecahan khalifah zaman Bani Umayyah sehinggalah membawa kepada zaman Bani Abbasiyah, sehingga Mu'tazilah itu pun di antara termasuk di dalam 72 golongan yang dimaksudkan dalam hadis itu. Kalau bis kita baca sejarah kan Bani Abbasiyah itu sampai Khalifah Ma'mun masih saja semua khalifah di Bani Abbasiyah itu berpegang akidahnya kepada akidah Mu'tazilah. Okey. Itu bis kita boleh rujuk lagi lah dalam sejarah Bani Abbasiyah. Okey. Kadang-kadang kata ni jarang pulang kata ni Jo membaca sejarah ni. Tapi itulah yang dimaksudkan dalam hadis itu, Syiah, Khawarij, Murji'ah, kemudian paling itu ada 5 tu sekarang silap, sampai berlakunya Qadariyah, Jabariyah dan juga Mu'tazilah. Jadi itulah golongan-golongan yang dimaksudkan oleh Rasulullah, terpecah kepada 72 golongan yang asalnya akidahnya ialah akidah Islam, tapi sehingga menyeleweng kepada benda-benda yang lain hanya disebabkan kadang-kadang faktor membahaskan pasal qada dan qadar. Satu, Rasulullah mengingatkan kita ni supaya jangan kita ni membahas perkara qada dan qadar itu terlalu dalam. Sebab kalau kata ni mendalami masalah tu akan dikhawatiri kita ni tersesat daripada pegangan ahli sunnah wal jamaah itu. Okey. Kemudian tadi teruskan lagi, adapun nasihat kepada pemuka-pemuka umat Islam iaitu menolongnya atas kebenaran dan keadilan, taat mengikut peraturan dan perjalanannya, ikut titah dan hentikan larangannya, berilah mereka itu peringatan dan dengan lemah lembut atas kelalaian dan kealfaannya. Sekiranya mereka itu berbuat zalim atau sekiranya mereka berbuat zalim atau mensia-siakan hak hamba Allah, tegurlah mereka daripadanya dengan secara pantut dan sopan. Macam manilah Allah Ta'ala mengajar, macam kalau kata ni baca dalam surah Taha tu, Allah menceritakan memerintahkan kepada Nabi Musa dan adiknya Nabi Harun supaya menegur Fir'aun itu. Kata Allah, izhaba, pergi kamunya Nabi Musanya, wahai Musa dan Harun, izhaba ila Fir'auna, kamu pergi ke menghadap Fir'aun itu, innahu tagha, karenanya Fir'aun itu sudah melampaui batas sudah. Dan katakan kepadanya, faqula lahu qawlan lainan, dan katakan kepadanya Fir'aun itu dengan perkataan yang lembut. Artinya itu salah satu usaha sudah tu bang, usaha supaya Nabi Musa dan juga Nabi Harun mendakwah Nabi Musa ni bukan dengan secara kasar, tapi dengan lemah lembut berbicara dengan Fir'aun. Sekalipun kita ni tahu membaca sejarahnya Fir'aun ini sudah melampaui batas, tapi Allah indah mengazab ia dengan secara terus menerusnya katanya diberi peringatan dulu, barulah Allah menenggelamkan sehingga ia indah mau lagi menerima risalah Nabi Musa itu, barulah Allah mengazab ia.
Okey, kata Allah, katakan kepada Fir'aun itu dengan perkataan yang lemah lembut supaya ia la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, supaya ia ingat siapa siapa Tuhannya yang sebenarnya, sehingga kalau kita membaca riwayat Fir'aun itu apabila ia ditenggelami oleh lautan itu, sebenarnya dikatakan akhir hidupnya itu ia mengatakan amantu billah, ia beriman kepada Allah. Tapi it's too late, ia sudah terlambat lah, terlambat. Jadi indah guna-guna lagi lah, indah guna-guna lagi ia akan beriman kepada Allah, ia sudah terlambat. Okey. Kemudian berkata Ibn Battal adalah hadis ini menunjukkan bahawa nasihat itu dinamakan agama Islam. Okey, sedang agama itu jatuh atas perkataan dan perbuatan. Okey, adapun hukum memberi nasihat itu adalah fardu kifayah. Sekiranya diperbuat oleh seorang sedang pekerjaannya itu telah cukup pada kefarduan nasihat, maka gugurlah tuntutan wajib daripada lainnya. Okey, artinya cukuplah sekadar yang ada otoriti, tapi ketani, walaupun ketani tidak ada otoriti, sekurang-kurangnya ketani menasihat ahli keluarga ketani. Okey, adalah nasihat itu wajib seberapa kuasa dan tenaga badannya, dan janganlah pekerjaan itu mendatangkan kecelakaan dan kebinasaan kepada dirinya sendiri. Artinya semampu yang ia bolehlah. Kalau indah boleh, cukuplah dengan ia punya kuasanya yang ada. Okey, kalau ada soalan silakan bos kita sama-sama tu, atau kita teruskan saja. Teruskan saya Ustaz. Okey, hadis ke-8. Okey. Ini kadang-kadang hadis ini ada orang salah tafsir banyak, sehingga kadang-kadang ia telah menjadi kalau dalam pemikiran semasa dijadikan sebagai anubah. Hadis ini ia hadis dilabel sebagai Islam itu agama terorisme, agama sedangkan sebenarnya agama Islam itu bukanlah sebagaimana yang diorang anggap agama teroris. Kalau kita ni melihat kejadian tragedi 11 Oktober itu dah puncanya agama ketani ini, agama Islam ini dilabel sebagai irhab, agama teroris, agama yang perang. Okey. Dan diantaranya hadis ini seolah-olah hadis ini memaksa dan sampai timbulnya pahaman yang menjadikan satu pahaman Islamfobia. Artinya orang yang ingin memusuh Islam menjadi fobia lah. Rupanya Islam ini Islam teroris, Islam yang radikal lah. Itulah. Jadi itu pemikiran yang salah lah. Jadi kita ni betulkan dalam manual ini supaya hadis ini jangan kita ni kalau kita ni baca secara zahir memang cuma itu maksudnya. Macam di sini ni kan Ali bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kalau secara zahirnya memang cuma itu. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhumanya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk membunuh dan memerangi semua manusia, sehinggalah mereka mengatakan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah. Okey. Sedangkan kalau kita ni baca dalam Al-Quran,
kata Allah la ikrah fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Artinya siapa yang beriman dan siapa yang kufur, maka itu terserahlah kepada individu masing-masing. Jangan kata ni salah menafsirkan tentang hadisannya. Okey, lagi apa lagi tu di atas semula sedikit. Sehinggalah mereka menyaksikan, naik saksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad Rasulullah wa yuqimu shalah menunaikan zakat, fa iza fa'alu zalik asamu minni dima'ahum. Jika mereka melakukan itu semua, maka mereka itu akan terpelihara daripada terpelihara darah-darah mereka daripada artinya adalah Rasulullah membunuh wa amwalahum dan juga harta-harta mereka illa bihaq, melainkan dengan hak Islam, wa hisabuhum adallah, dan hisab mereka itu adalah terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, cuba kata ni pahami hadisan itulah apa keterangannya sebenarnya. Okey, bawah sedikit keterangannya. Katanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, umirtunya, aku diperintahkan oleh Allah. Bukan dia saja-saja membuatnya. Hadis ini bahawanya suruhan serta perkataannya ini menunjukkan atas tuntutan wajib. Okey, seperti mana firman Allah Taala aqimus shalah. Cuma itu juga hadis ini adalah wajib kepada Rasulullah untuk mendakwah. Maka dipahamkan di sini bahawa mendirikan sembahyang 5 waktu adalah wajib. Okey. Kemudian katanya Nabi SAW, fa idza fa'alu, apabila mereka mengerjakan semua ni, mengucap 2 kalimah syahadat, mendirikan salat, menunaikan zakat, sekiranya ditanya orang kepada kita, adalah puasa dan haji itu daripada rukun Islam, kenapakah tiada disebutkan oleh Rasulullah akan keduanya di sini? Okey, kita ni baca tadi hadis 1, Rasulullah hanya menyebut ikrar kalimah tauhid, kemudian mendirikan solat dan menunaikan zakat. Tapi puasa dan haji tidak ada di dalam hadis 1. Kenapanya? Kenapakah tiada disebutkan oleh Rasulullah akan keduanya di sini? Maka kita menjawab, sanya tiadalah disuruh dalam agama membunuh siapa-siapa yang tiada puasa. Okey. Tapi dipenjarakan dan ditahan ia daripada mencapai makanan dan minuman, dan begitu pula apabila terlambat seseorang daripada mengerjakan haji, maka tiada disuruh membunuh atau memeranginya. Sebab itu disebutkanlah oleh Rasulullah di sini apa perkara yang dibunuh atau diperangi siapa-siapa yang meninggalkannya. Okey. Artinya itu adalah 3 perkara itu tadi adalah perkara asas bah. Kalau kita ni membaca sejarah setelah kewafatan Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dilantik menjadi khalifah, perkara pertama yang dibuatnya ialah memerangi orang-orang murtad atau huruf riddah. Okey. Satu tadi di dalam hadis ini sebenarnya para ulama hadis yang dimaksudkan dalam hadis itu ialah orang yang Islam dan kembali murtad. Satu, kalau kita ni baca hukum kanun jenayah syariah itu ada satu akta yang mengkanunkan mana-mana individu Muslim yang kembali murtad, maka hukumnya bunuh tu. Okey. Jadi sebagaimana di pada zaman Sayyidina Abu Bakar itu. Okey, kemudian di mana kita ni boleh mendapat buku atau buku kanun itu? Boleh dimiliki ke tu? Macam mana kan tu? Ataupun ia satu yang
adakah ia jenis perlembagaan yang boleh dimiliki oleh ketani kah? Macam maksud saya tu kan ketani jadikan rujukan bah. Macam mana caranya tu? Bukan di mahkamah syariah. Bukan, kadang-kadang di mahkamah sibil bilang tu. Ini boleh ketani anu kata. Ketani maksud saya tu untuk pembacaan ketani juga bah. Supaya ketani tahu anu tu bah. Undang-undang di Biasanya di pustakaan ada tu kena bagi-bagi tu. Selalunya petani ada jual. Dia ni Ustaz dulu dipercitakan kan, ni ia sudah kena apa namanya, pustakaan. Tapi cuba tanya di sana masih ada kan ni percitakan dia boleh jual. Expo ada jual tu, Expo. Di LGC ada juga jual. Di library ada jual, library Di LGC. library ada jual tu bang. Tapi percetakan lah, cuba dah swastanya tu. Semua di sana tu, diorang mengambil alih semua kan. Okey. Okey, terima kasih. Tapi anda confidential tu, berangat tu? Indah. Pasal kalau yang sudah bergazet memang for public kan ni. Kadang kita dia dapat anda tu. Memang boleh dibaca. Okey, macam tu maksudnya. Online pun ada itu. Terus tak. Bah kalau bis kita ada PDF-nya share saja lah. Dah payahkan. Sekarang ni ada PDF kan? Ada. Dalam website ada kan itu, Ustaz Dan? Ada, website agensi ada. Website apa tu? KCU kah? Undang-undang. Pejabat Peguam Negara. Pejabat Peguam Negara. Okey, syukran barakallahu fikum. Tadi pasal nilai kadar nisab. Tadi ada kan sedikit men-share 4.25 masa undang-undang itu dibuat kadar itu RM340 tu masa dibuat hari itu. Jadi kalau apa yang dicuri below 340 dah dikenakan hudud. And dalam undang-undang itu juga ada 16 keadaan di mana kalau terjadi perkara-perkara itu indah dikenakan hudud juga. Macam misalnya satu nilai itu below 340 macam masa itulah yang ataupun banyak tu, macam misalnya barang-barang dicurinya itu barang-barang yang haram, alkohol tapi dia berharga dalam agama. So kalau misalnya example saja ada lagi macam-macam di masjid kan dalam peti itu untuk faedah sama-sama public itu indah dikenakan hudud kalau orang itu kedapatan mencuri. Sama macam misalnya ini juga apa lagi tu kalau macam handphone kita ni itu bukannya barang harta kita ni itu bukan ada lock and key macam apa-apa macam kita di kelas misalnya my handphone itu ada di atas meja saja dan kena curi, anda kena hudud. Simpan maksudnya depan tu. Tapi of course kalau untuk hudud itu memang strict kan dia punya pengakuan sama saksi-saksi dan pengakuan itu memang adalah tu voluntary benar-benar bukan paksaan apa. Payah gitu. Tanya orang payah je orang akan mengakunkan kalau tahu kan tangannya akan kena potong unless dia benar-benar bertakwa yang mau selesaikan di dunia, dia lagi payah dihukum di akhirat. Itu kasus dia beriman lah, takwa. Tapi kalau saksi itu pun saksinya misalnya kalau hudud-hudud semua tu 2 saksi saja kan, laki-laki, and then kalau zina 4 misalnya tu macam zina tu 4 lelaki 4 mata. Ia mesti orang itu orang adil dalam bahasa Arab. Ia punya takrifnya maknanya dalam undang-undang itu orang yang tidak melakukan dosa besar dan indah meneruskan dosa kecil. Macam dulu masa kena bagi taklimat ada orang maksudnya payah juga mencari itunya. Jangan dilihatkan macam itu. Anggaplah ada, misalnya ada, tetapi ia mesti melihat yang apa ni namanya pembuktian ini mesti 100%. Kalau macam kita ni undang-undang sivil
beyond reasonable doubt saja. 70 berapa? 75%. Tapi Ani 100% and then mesti direct. Mesti melihat mata tu benar-benar melihat. Dia dapat pakai DNA, dia dapat pakai CCTV, apa semua tu Itu kalau itu untuk takzir saja. Takzir sama lah macam undang-undang civil. So kalau direct itu, di mana kita ni kena melihat empat mata, melihat orang berzina. Ia melihat tu pun dia mesti macam seolah-olah, minta maaf seolah-olah macam masuk pedang masuk ke sarungnya ataupun calak masuk ke anunya tu. Jadi cuma keadaan macam kita ni melihat dia public binatang membuat macam tu dapat manusia. Tapi kita ni mana ada evennya orang menyebut dari ada subhat menyebut dari lubang macam tu atau mendengar ia berselimut ke apa semua dapat dipakai, dia mesti direct. So bukannya senang kan membuktikan kan. So kita mencuri ni sama juga tu sama. Mesti direct evidence tak boleh juga printing kan. Kadang-kadang kita ni kalau kena siasat kena jari kan tu. Ini dapat tu fingerprinting apa semua dah boleh pakai. CCTV kah yang mesti orang tu melihat. Di mana juga kita ni kan melihat orang mencuri. Dia orang mencuri tu ia masuk ke rumah misalnya dalam sunyi-sunyi, kadang-kadang macam gelap sedikit pun memang dah dapat diterima dia melihat. Tapi yang pentingnya dua-dua lelaki ni orang yang adil. And then adilnya tu mesti dibawa ke mahkamah lagi, diproofkan yang orang ni adil. Siapa yang membawa tu, yang memproof dua orang ni adil, muzakinya ni mesti juga adil. Sebab tu lah. Even zina tu misalnya ada kena anukan. Pengakuan lah. Kalau untuk saksi payah lagi mana. Mengaku dia berzina. Tapi ada dapat lagi yang digugurkan tu, kena hudud itu. Kalau ia menarik balik pengakuannya tu. Banyak. Jadi banyak cara-cara untuk mesti making sure sabitkan itu memang payah lah. Memang payah. InsyaAllah. Alhamdulillah. So kalau dipahami benar-benar macam orang foreign international ni semua mengandung untuk hukum kita ni yang paling adalah yang sebenarnya yang paling adil lah hukum agama, hukum Quran ni. Kami belajar undang-undang civil kan Ustazah masa di England macam ni. Datang sudah belajar agama syar'i walaupun very very brave, very intensif di dulu IPI Musa Allah rahmanullah Datuk Saidun. Itu pun cantik Islam tu. Itu macam mana macam kata apa tu yang dia apa tu dan dapat dimaafkan lagi. So it's so beautiful. Islam punya law ni indah lah insya-Allah. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Terima kasih puan untuk sisi kongsinya. Cuma itu tu kadang-kadang ada persoalan juga. Kata puan tadi tu macam barangan curi tu macam sekarang ni kalau macam handphone, komputer apa tu kan kalau dinisbahkan ibarat ketani sekarang ni bagi diri ketani barang-barang itu sebenarnya berharga untuk ketani tapi kalau dari segi Islam ia tidak ada nilai. Satu macam kadang-kadang tadi kalau handphone bernilai tapi kalau misalnya harganya memang lebih sudah nisab tu tetapi mesti juga dibukti. Kalau untuk apa ni? Takzir dapatlah kat tu. Ini untuk hudud memang dah dapat tu kalau dah ada saksinya yang tadi tu yang dah mengaku sama dah ada saksi adil. Tapi kalau ia dapat dibuktikan yang ia mencuri ada bukti yang yang bukti lainnya untuk dapat membuktikan takzir masih dapat dihukum. Indah lepas. Tadi maksud saya tu yang alkohol tu sama juga yang bukan dikenakan hudud. Tapi kalau yang mencuri biasa tu apa maksud ustaz tu yang dah kena hukum. Enggak, maksudnya tu nilai barang itu macam kadang-kadang kan kadang handphone sama komputer ni ia boleh saja digunakan perkara-perkara yang dah baik pun boleh dibuat jadi ada perbahasan di sana barang-barang ini sebenarnya bukan menjadi nilai di dalam agama Islam tapi hakikatnya kata ni
Ada pandangan, sorry Ustaz, ada pandangan membagi cuma tu, iPhone dapat minda bernilai, ada sudah di Brunei? Ada yang saya terbaca lah. So, tidak ada pernah terdengar tidak ada isu pasal iPhone apa tu. Kalau ia kena curi, kalau cukup bukti, bukan untuk hudud, tak payah tu buat petikan memang orang impossible. Tapi kalau cukup bukti, memang dapat ditakzir apa? Hukum takzir. Cuma ia jatuh sejak kepada hukuman takzir. Itu artinya mana-mana kesalahan atau takzir tu bah, kalau cukup buktinya tu. Yang untuk hudud itu sebenarnya memang impossible. Jatuh ke takzir. Jatuh ke takzir lah kebanyakannya. Semuanya lah kesemuanya. Unless pengakuan itu bah. Kalau dari pembuktian memang payah. Okey, maksud kalau jangan ikut punya tapi memang banyak orang gini ya kalau sekiranya lah, minta maaf lah, ni memang ada kedengaran suara macam ni. Kalau sekiranya tiap-tiap satu kes jenayah itu memang susah untuk ketani mensabitkan. Jadi kenapa indah saja ketani pakai saja hukum sibil itu? Hukum sibil itu pun dikira sebagai takzir itu banyak. Kalau benda itu susah kan disabitkan, why not ketani pakai saja undang-undang yang ada tu cuma tu bah. Cara pembuktian ni biasa maksudnya tu. Cara pembuktian. Cara pembuktian itu memang susah banyak. Itu pemikiran bukan Islam lah. Ada suara-suara cuma itulah. Undang-undang ketani itu memang menyatakan kalau ia jatuh pada hudud dapat dibuktikan hudud. Tapi kalau enggak, ada juga kan kesalahan-kesalahan yang lain. Bukannya saja. Okay. Tapi kesalahan-kesalahan yang boleh dikenakan hudud ini, hudud adalah hudud offences lah namanya, yang 7 tu. Macam yang Ustaz tadi, apa namanya tu, orang murtad lah. Murtad kan? Mesti pembuktiannya tu kan menghukumkan yang murtad tu, tadi caranya sama juga. Yang mengaku atau pembuktian dari saksi-saksinya, macam yang melihat apakah cakapnya ni, apa cakapnya, direct yang mendengar cuma ni. Tapi kalau yang mendengar pun saksi ini kena uji kan, kena examine di mahkamah sama ada yang orang adil atau tidak. Kalau ia bukan adil, misalnya Ustaz Azmi sama adil, tapi dia mendengar direct. Macam ada tak ada bawakannya. Mendengar aku bilang I was in class ya. Tapi tidak berapa kena banyak kena terperinci bah. Macam misalnya minum walaupun orang tu dua Ustaz Azmi kawan lah, 2 orang adalah you and another colleague, another lecturer melintas dari daerah Kuala Lurah tu, orang minum arak. Melihat punya siapa tu minum arak, tapi direct pada mana kena tanya apa label minuman tu, di mana minumnya di mulutnya. Banyak cara pembuktiannya lagi tu. Tu bah kita memang memang terperinci pada mana, kerana hak pesalah tu pun dijaga kan. Okey, terima kasih Puan. Masya-Allah, barakallah fiik. Okey, undang-undang ni. Alhamdulillah, kita sama-sama dapat maklumat je lah. Tapi sorry. Baca tu jadi pengetahuan. Kadang-kadang takut salah. Pahaman. Ustaz, tadi sedikit saya pasal yang Ustaz Civil itu. Benar tu, orang pandangan orangnya macam kami pun benar tu. Takzir memang secara undang civil kan, tapi tadi dalam undang-undang, tadi buat undang-undang, and then ada mahkamah tadi sendiri kan, dan ada hujah-hujah lagi kan. I'm sure mana sama dengan cara penilaian di mahkamah Kalau mahkamah syariah ada hujah-hujah, ada apa, segala-galanya ada di sana kan, Islam agama punya lah. Boleh betul untuk perbicaraan macam betul-betul. Boleh. Tapi lama, boring. Boring boring nanti kena jadi tu. Boleh kalau kena nak melihat. Sebagai banyak orang apa ni nak kata ni ngambil sebagai pengetahuan kita ni. Sebenarnya orang selalu salah tanggapannya berapa tahun setelah perjalanan aja pada minta orang potong tangan. Awal-awal cuba baca PN Mukti punya buku tu, bagus tu yang syariah kanun tu. Kanun. Dari ceramah apa. Banyak kan dulu orang Brunei
banyak tu orang Brunei anunya, apa namanya ni, putus-putong ada tangan ni. Okey. Habis batu di jalannya. Okey. Okey, terima kasih. Tani teruskan ke tani lapangan. Masa tani 9.20 sudah pulang ni. Okey. Macam mana jemaah lain? Last kan Ustaz? Last kan Alas hari ni. Okey. Kalau anda dah apa? Hadis satu habis dah. Hadis ani tadi yang dibaca ni habis tu pencerahan dia kata malam. Sedikit kali lagi kita. Habiskan dengan Ustaz pencerahannya. Kantong-kantong jangan dihabiskan. Okey, bahasa secara ini sajalah. Okey. Kemudian katanya katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza fa'alu, sekiranya ini tadi sudah dibaca tadi kenapa tidak ada puasa dan haji kemudiannya tetapi dipenjarakan dan ditahan ia daripada mencapai makanan dan minuman. Dan begitu pula apabila terlambat seorang daripada mengerjakan haji, maka tiada disuruh membunuh atau memeranginya, sebab itu disebutkanlah oleh Rasulullah di sini apa perkara yang boleh atau diperangi siapa-siapa yang meninggalkannya. Contohnya, maka sewaktu Rasulullah mengutus Muaz pergi mengajar ke negeri Yaman, ini memang hadis yang masyhur lah. Diperintahkan kepadanya perkara puasa dan haji. Hanya yang tersebut dalam hadisnya ialah 2 kalimat syahadat, sembahyang dan zakat. Jadi apabila Rasulullah mengantar Muaz bin Jabal sebagai gubernur di negeri Yaman, maka perkara asas yang disampaikannya kepada umat di sana ialah 3 perkara tadi itu, syahadat, sembahyang dan juga zakat. Seterusnya mana technician kita ni ada ya masih. Ada tem mana lagi tu? Ada sedikit masih. Ke surat berapa tu? Ke surat 27. Katanya Nabi SAW, illa bihaqqil Islam. Sekiranya ada atas mereka hak Islam seperti orang penyamun, berbuat zina, orang aniaya dan sebagainya, maka haruslah membunuh atau memeranginya, tapi dengan syarat-syarat yang tertentu tadi sebagaimana yang sudah Puan jelaskan tadi itu. Kemudian katanya Nabi SAW, wa hisabuhum 'ala Allah, dan barang siapa mengucap 2 kalimat syahadat, diperbuat akan sembahyang 5 waktu dan bayarkan harta zakat, niscaya terpeliharalah darah dan hartanya. Sekiranya diperbuat akan amalan yang tersebut dengan niat yang tulus ikhlas, maka dialah mukmin yang sebenar-benarnya, dan ikut akan perintah itu kerana takut di mata pedang, maka dialah orang munafik. Sedang hisab dan perkiraannya terserah kepada Allah Ta'ala yang memerintah segala rahsia yang tersembunyi itu. Allah Ta'ala a'lam. Wallahu a'lam. Kalau habis dari punya tapi itulah sebenarnya bukan ketani menafsirkan hadis ini secara literal, menyatakan bahawa ketani memaksa orang masuk Islam, tapi sebenarnya itulah ia punya hikmahnya adalah kedudukan orang-orang yang murtad apabila setelah memeluk agama Islam dan murtad kembali, maka hukumnya adalah hukum bunuh, seperti mana Abu Bakar memerangi huruf riddah itu banyak di kalangan umat Islam ketika itu. Setelah kewafatan Rasulullah, banyak yang keluar daripada agama Islam. Jadi wajib bunuh kalau ia punya hukumannya. Silakan kalau anda ada apa-apa, ada soalan lagi? Ya, maksudnya Ustaz, macam walaupun kata ni melihat macam bentuk hadis anin tadi kan, kita ni mesti juga bandingkan lagi dengan hadis-hadis lain atau